tenaga itu daun. Wah. Tenaga daun, Pak. Kemon. Aduh, bro. No. Hello bro. Wah, dragon apa ini? Dragon. Makan. Wah, the dragon. Come on. Wah. No, dragon. Please. Wah. Pakai itu, Pak. Tak tahu dragon ya. Wah. Pak, pakai daun. Wah. Ih, ada zombie itu. Bom. Boom! Oh no! Lupa papa. Ajar bro. Pipis. Pipis sana. Kemon naga api. Wow. Come on. Aduh, bro. No. Hai naga api, bangkitlah kau. Wah. Naga api.
Abby, come on the baby.